Sì. Sambung dulu baru jawab. Jika kau fikirkan kekalahan, kau hampiri kegagalan. Jika kau fikirkan kemenangan, kau hampiri kejayaan. Okey, betul. Percaya. Tajuk Malaysia boleh. Tajuk je, kau boleh. Tajuk masalah. Berfikir atas kemampuan. Kau boleh. Jika kau boleh, kau boleh. Kan? Jika kau fikir, kau boleh. Boleh. Kan? Jika kau fikirkan kau boleh. Bukan. Panjang sangat. Kau boleh. Kan? Salah. Boleh aja. Salah. Tengok. Rasa macam senang je. Ya, ya. Sebab jangan nyanyi. Laki boleh? Sikit ke? Salah. Ada, boleh tak? Perkataan boleh tak? Ada. Kau boleh. Salah. Mesti boleh. Salah. Boleh. Salah. Boleh. Senang kot lagu ni. Pun tak banyak wow. Tot. Kan? Tot. Dah. Tot. Jika kau fikirkan kau boleh. Macam lagu dia? Ha. Memanglah kan? Ha. Fikirkan boleh. Fikirkan boleh. Okay, tajuk lagu. Kau boleh. Salah. Salah. Fikirkan tajuk. Boleh. Yeah. Okay, dua markah. Sabar. Mari kita. Kita ramai-ramai. Kita betul. Okay, tajuk lagu? Tanggal 31. Okay. Ah, senang no? Janganlah. Warisan, wow. Bye.
langkah ke utara, selatan, timur dan barat, ku jejaki. Aku bukanlah seorang perwira. Senang tapi tak jahat tak lama. Senjata, namun hati rela berjuang walau dengan cara sendiri demi cinta. Salah tu, salah. Ada je salah sikit. Ku ingin ku takkan seribu janji sepanjang kedewasaan. Itu apa? Cover song. Backup lah, backup singer eh. Backup singer. Sambung. Okay, satu markah. Sambung. Kotakan kan seribu mimpi. Salah. Seribu janji kan. Lagi Lawan. Dia ayat last dan sebut tajuk lagu sekali. Akulah tapi sebelum kotakan seribu janji sepanjang kedewasaan. Sampaikan pesanan. Itulah penyambung warisan. Yeah. Lanjutnya apa? Warisan. Yeah, Kak San. Okay. Utara, selatan, timur dan barat. Aduh. Jejaki warisan Sudirman. Okay. Okay. Kenapa kita je nyanyi? Ya kan sebab memang awak dah pergi. Tajuk, tajuk. Tajuk, tak kasi semboyan bunyi. Mudahan juga lah tu. Barisan kita. Nyanyi dah betul. Tajuk. Tajuk. Tak no. Kalimah kena main ni. Mana dia tahu? Apa tajuk dia cepat? Apa? Ajar dia mana kat lima. Okey. So. Tajuk dia? Warisan kita. Salah. Kemegahan negara tu. Kai. Masih salah lagi. Semboikan. Aduh. Starting lagu dia. Tak, habis. Tajuk lagu dia, inilah barisan kita. Kenapa?
warisan je. Tertinggal, tertinggal satu kita tak. Kalau bapak engkau. Inilah barisan kita. Oh, inilah barisan. Benda. Semua negeri dalam Malaysia.
Okay, betul. Jalan tu bilang. Yes. Oh. Tiga markah. Senang. Kau tengok, dia pergi tu pukul tiga. Kau empat je. Eh, bila orangnya betul, semua senang. Siapa cepat? Ha? Betul, lirik tak tahu. Satu kin kuburu bila bergema senang sangat lagi harapan bernyala nadiku berganda gemuru jiwa semangat membara dari punca ingin ke angkasa kalung kambing berkelipan menyerla jauh dari yang biasa. Yeah. Bintang berkelipan gemuruh jiwa. Gemuruh saja. Tajuk, tajuk. Gemuruh. Yes. Okay.